sukan badminton selepas terlepas menyertai kejohanan All England 2019 sekaligus terpaksa melepaskan takhta kejohanan. Ketua Jawatan Persatuan Lelaki Badminton Negara Datuk Mizmun Siddiq berharap agar anak didiknya Datuk Lee Chong Wei agar bersedia sepenuhnya mempersiapkan diri terutama aspek fizikal jika ingin kembali beraksi kejohanan siri Super Terbuka Malaysia dijangka April nanti. Datuk Mizmun ditemui di Akademi Badminton Malaysia menjelaskan situasi semasa Chong Wei. Mizmun berkata apa yang penting kini bekas pemain nombor satu dunia itu perlu benar-benar cergas sepenuhnya jika ingin membuat penampilan. Daripada kecergasan 100%. Jadi banyak ketinggalan dia daripada banyak aspek, iaitu daripada kecergasan, dia punya strength, saya tengok muscle pun dah mula lembut, cantik, gebu. Jadi kekuatan tu dah tak sampai seperti dulu. Dia nampak tough, betul-betul ready dan betul-betul sebagai seorang pemain yang dah siap. Tapi untuk dia main untuk sekarang, katakan dia nak main 2 bulan daripada sekarang, memang dia belum siap lah. Badminton Terbuka Malaysia akan berlangsung dari 2 hingga 7 April di Selkom Aziata, Bukit Jalil. Selain melakukan latihan di gymnasium, Chong Wei kini turut mula menjalani latihan ringan di gelanggang.